program pemberian vaksin secara bergerak di Kapit berjaya meningkatkan jumlah suntikan kepada penduduk setempat. Jadi Nur Sila, bagaimana status program itu setakat ini? Ya, Zera, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP menerusi peruntukan Wakalah Agihan Zakat Korporat Suruhanjaya, Syarikat Malaysia SSM telah menyumbang 5 buah mesin ventilator bernilai RM125,000 seunit kepada pihak Hospital Kapit. Menterinya Datuk Sri Alexander Nantalingi berkata ia merupakan sebahagian inisiatif SSM bagi membantu pesakit yang mengalami masalah pernafasan teruk akibat jangkitan wabak COVID-19. Saya telah difahamkan hospital ini sangat memerlukan mesin-mesin ini sebab yang sedia ada hanya 3 buah. Ya, saya difahamkan oleh doktor. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita dalam satu majlis ringkas penyerahan mesin ventilator berkenaan di Hospital Kapit. SSM merupakan sebuah agensi kerajaan di bawah KPDN HEP yang bertanggungjawab mengawal selia sektor korporat dan perniagaan di negara ini. Terdahulu, Dato' Alexander ke pusat pemberian vaksin di Dewan Seri Baleh bagi meninjau sendiri perkembangan pemberian vaksinasi di kawasan tersebut. Jelas beliau, lebih 63% penduduk Kapit telah diberikan suntikan vaksin merangkumi dos 1 dan dos 2. Ini merupakan satu kejayaan yang besar bagi bahagian Kapit, terutamanya melalui kaedah suntik dahulu daftar kemudian yang diilhamkan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam mempercepatkan proses vaksinasi di Sarawak. Beliau yakin bahagian Kapit akan mencapai imuniti kelompok menjelang Ogos depan dengan adanya kerjasama pelbagai pihak dalam menjayakan program vaksinasi terutama di pedalaman. Program Pusat Pemberian Vaksin PPV Bergerak di bahagian Kapit telah meningkatkan jumlah pemberian vaksin kepada penduduk setempat. Timbalan Ketua Menteri dan Ahli Dewan Undangan Negeri Baleh, Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masin memberitahu, sejak program PPV Bergerak dilaksanakan bermula 14 hingga 17 Julai, purata 2,762 dos vaksin dikendalikan sehari. Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing memaklumkan sebelum program tersebut dilaksanakan sebanyak 8,842 dos telah diberikan. Namun jumlah tersebut telah meningkat sepanjang operasi PPV bergerak dengan 93,909 dos telah diberikan kepada penduduk yang layak. Beliau menerusi kenyataan media menambah semalam sejumlah 102,571 dos vaksin telah diberikan di bahagian Kapit. Ini melibatkan 44,220 atau 47.1% yang telah melengkapkan dua dos suntikan, manakala 58,531 atau 62.3% telah menerima suntikan dos pertama. Kapit mempunyai 93,900 penduduk berumur 18 tahun dan ke atas yang layak menerima suntikan vaksin COVID-19. Seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 17 Julai. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Zehra di Angkasa Peri. Silakan. Terima kasih, Nur Sila.